I love you so much. I akan cuba yakinkan Papa yang you boleh gantikan tempat dia as soon as possible. Kesempurnaan seorang isteri tidak menjamin kesetiaan suami. Have you moved? Marry the moose. Hi, boss. Kak Saida, jangan risau. Sue akan jagakan. Lelaki, lagi kita tahan dia, lagi dia nak buat. Kalau kita tak kontrol, boleh makin meliar, Ma. Perselingkuhan menjadikan cinta semakin menjauh. Kita tunggu kita punya CEO sekejap, ya? Hai. Cincin kertas, Jun. Someday, there will be a diamond ring. Layang-layang perkahwinan di Sooka. Langgan pelan entertainment sekarang.